Apaan? Mana bos pergi? Ayo, biasalah Angeline. Kadang-kadang lambat, kadang-kadang cepati. Dia makan cepati gak? Tidak cepat. Bos sudah sampai. Standby. Papa, bos. Semua everybody standby. Roll tape for recording. Lampu semua kasih on. Ya, off on. Off on, on. Ya, audio kasih itu lagu kasih main. Kucu hota. Itu lagu ya. Kamera kasih wajahkan gambar hati itu. Ya. Stop. Belum lagi. Kita belum nasaran langsung. Ada 3 minit lagi. Apanya awak ni bila dengar lagu kosh-kosh kotahe saja kelam kabut, menggelabah. Tak boleh macam ni lah. Biar bos cek dulu. Bahagian teknikal sudah bersedia untuk siaran langsung ke tidak. Okey, bos. Ayolah, cepat. Okay, relax bos. Relax. Kita nak siaran langsung ni. Yeah. Beri saya cek semua dah ready ke belum, okey? Ya, yeah, bos. Okey, selamat malam semua. Audio, are you ready? Okay, boss. Waiting for your cue. Terima kasih. Thank you, audio. Boss nak check lighting dulu. Eh, nak suruh boss check lighting? Tengok boss lah. Apa pasal kau tengok aku pula sebut lighting? Macam laku ni sangat. Eh, macam apa? Saya tengok awak sebab kebetulan awak tengok saya nak tahu kenapa. Sensitifnya. Bertenang. Apa boleh tak kamu berdua ni bertenang? Baik, boss. Tenang, okay? Suruh awak bertenang tau. Okay, lighting, are you ready? Okay, boss. Ever ready. Thank you, lighting. Saya pasti lighting mesti best punya, ya. Boss nak check communication dengan cameraman. Okay, I want to check with cameraman. Can you hear me loud and clear? Yes, boss. Very clear. Eh, bukan you lah. Cameraman lah. Okay, boss. Loud and clear. Thank you. Okay, bagaimana persiapan di atas pentas? Floor manager, is everything okay? Okay, floor is ready. Okay, Acapan, 10 yes. Seconds, countdown please. Yes, boss. Yeah. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Eh, brother, sudah berapa lama kerja? I suruh countdown, bukan count up. You know, countdown. Yeah. Countdown. Yeah, countdown. Yeah, down. 10, 11, 12, 13, 14, 15. 阿Capan,你在做什么? You know what? Boss suruh awak countdown, bukan suruh duduk dekat lantai dan count up. Yalah. Ini macam sampai esok pagi pun belum siaran langsung tau. Awak ni betul-betul lah, kalau bos naik angin, awak dengan saya pun tak boleh tanggung tau. Aduh, kecoh lah. Standby lah, kamera standby, artis standby, floor standby, lampu standby, semua standby lah. Countdown pun tak reti ke? Bawa countdown. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1. Sudah countdown lah, bos. Apa yang patut nak buat, buat sajalah, bos. Okay. Yeah. Bos, nampaknya kita ada masalah ni. Siti Nurhaliza tak datang lagi. Nampaknya bos kena turun padang ni. Ya ke? Ayuh, susah lah macam ni. Okay, tak apa. Angeline, you jadi penerbit Acapan, the assistant dia. Ya, baik, bos. Jaga dia, jangan kasih bergaduh lagi. Okay. Bos, biar bos yang gantinya ni lagi senang. Oh, yeah.